Victory. Wow. Ada jumlah apa? Before the Diplomat Hotel, you can go inside. Yes, but right now because it's an old building, and then structure not safe. Yeah, many earthquakes and then many eruption inside the stairs. You cannot go. You cannot go inside. Yes, there it goes. The window, and the perfect view is in the other side. The whole building. Later on, the hotel is made by Capiz. Adobe rocks and then Capiz. The bricks, called the bricks. And then no cement, just only a clay. Yes. Hey, Kuya. Hey, Kuya. Good.
Baju ka ng lilin niya. Ito pa din. Strawberry. Nice. Hindi eh, budget niya. Brutus. I mean the leg.
Oh, pun gitu jauh tadi. Bilang oke naik kuda. Good boy. Good boy.
saya tidak boleh cheat ke di sini nih. Ada anu kan di sini air. Dia bilang kan tu, with your feet in the creek. Terus dia ada sampai no. Ada creek sana apa kan? Anu, air. Punya sosok. Sama kecil. Oh, boleh buat anjing di sini. Mana creek dia? How they take care of the forest and the high birds. Tak bakar lidah. Kau got. Nah. Malabong. Oh dia punya roja. Campurado. Bibingka. Bibingka. Silakan bibingka. Saya sudah agak sudah finish. Alah, tu bida sudah untuk kamu. Nah video. Jadi dah. Sama apanya? Sesuanya itu anu? Bilis. Chobis. Juga ini yang coklat panas sejuk yang itu. Eh panas. Musawis. And chobis is that. Let's enjoy the drinks and food. Yeah. Hmm? Anu, amen. Duh, nah, ambil. It's trash. Inside the car. Hilang sudah kau punya sausage tadi je. Dia dah rasa kalau merakam je. Jom, jom, jom. Almost. Yeah.
Imagine jen je laki kau. Imagine tu, kita sepat. Jangan kau fikir sah. Oi no, tepat ke dada no. Tak sebetul. Sharp shooter. Ini fikir siapa weh? Dua kali lagi no. Telinga. Headshot. Headshot ke pula? Tengah. Headshot. Why you want a headshot? Ada training jo. Jadi nice. Close your left eye, look for the red.
I don't know how to end this. Just close your left. Or left? Okay. Squeeze. Uy, na. Tiga? Salah spek lagi diguna. Peluru dia tu. Ah. Number. Oh my god. Eh. Tarik leh. Ow. Di. Which one is your target? Last. Come on, go. Parat.